Assalamualaikum. Jangan lupa subscribe, share, like dan komen supaya Cik Fiza boleh buat video yang lebih banyak lagi. Selamat menonton. Okay, ni adalah buah rosel. Kita dah, orang kata apa? Kita dah buang biji dia lah. Okay, ha, dia jadi macam ni. Tengok. Okay. Tengok sampai tangan-tangan cik pun dah merah. So kita akan buat jus eh. Okay, ni beza dia. Nak tunjuk. Yang ni yang tak tua lagi. Bila kita dah kopek, buah dia kan, dia punya tengah tu, biji dia. Yang ni yang boleh tanam lah. Kalau dia colour macam ni, macam ni, kita boleh tanam. Tapi yang ni tak boleh, pasal dia muda lagi ni. Okay, nampak? Nampak? Dia muda lagi. Okay, yang ni dah boleh tanam. Kita dah boleh semai dah besok. Tak payah nak jemuk apa-apa, kita dah semai. Okay, yang ni biji dia lah. Lepas kita kopek tu, dia akan jadi macam ni, biji dia. Nampak? Okay, ini yang kita nak buat jus lagi. Kita nak masak dengan gula dan ayak lah. Bagi dia pekat-pekat. Lepas tu kita dah boleh minum ayak rosel. Lepas tu dia punya apa, yang lepas kita dah tapis tu, yang tu kita boleh jadikan dia jam. Bermakna dia boleh buat ayak jus dan juga jam rosel. Sedap, bau dia pun wangi, ala-ala strawberry. Rasa dia pun masam-masam manis. Memang sedap. Okay, tengok. Kita dah cuci basuh bersih-bersih semua. Kita dah bilas semua. Lepas tu kita nak rebus bersama 1.5 liter ayak dan juga gula pasir 2 kilo. Okey? Jom kita start buat. Okey, bila dah apa ni, kita dah masukkan dalam periuk besar macam ni, kita masukkan gula 2 kilo. Kita ni lah, kita masak dulu, jangan masukkan gula lagi. Bagi dia agak mendidih dulu nah. Ni dalam 50 kuntum. 50 ni lah, 50 kuntum bunga lah. Kita dah cari-carikan dia. Kan dia jadi ni, jadi macam tu. Kita put ni dia. Lepas tu kita masak je. Set lagi baru kita letak gula lah, bagi dia mendidih dulu. Okay. Okay, bila dia dah macam ni kan, kita dah nampak dia punya apa tu, dia punya jus dia tu macam dah keluar dah. Merah macam tu. Kan? Nampak dah jus dia, nampak? Dah mengeluarkan colour dia tu. Macam ni kan? Masukkan gula semula ni. Gula 2 kilo nah. Kita kacau je. Sekejap lagi kita akan tapis dia lah. Nah. Tapis dia. Lepas tu yang kuntuman bunga ni kita blend, kita buat jam pula. Nampak? Dia boleh guna lagi. Jangan nak buang. Kali ni kita boleh buat jus. Lepas tu ni kuntuman bunga ni kita buat jam. Sedap jam dia, masam-masam manis. Kita sejukkan seketika no. Sejuk tu baru kita buat dalam bekas dia. Lepas tu kita boleh lah buat jam. Kita blend dia punya apa, kuntuman bunga tu. Kelopak bunga, bukan kuntuman bunga. Kelopak bunga tu kita buat jam, blend dengan ayak ni juga. Bila jus kita dah siap dah, jadi bila kita nak buat ayak tu tak perlu nak letak gula lah. Letak air batu dengan ayak tapis saja. Okay, so untuk kita nak buat jam dia, kita kelopak bunga ni yang kita dah masak dengan gula tu, kita gunakan ayak dia sikit. Jadi bila kita blend ni tak perlulah letak ayak lain kan. Ni memang ayak daripada jus tu lah. So bila kita blend, bila kita dah blend semua siap, kita nak masak lagi, tak perlu guna gula lah sebab dah ada ayak gula dalam kita punya apa, jus tu kan. Nampak tak bila kita dah blend, dah cantik lagu ni. Kita masuk je lah ke dalam periuk yang kita semalam apa, kita buat ni lah. Kan? Bismillahirrahmanirrahim. Masuk je. Masuk dalam periuk sebab tak cukup kat dalam buah ni tu. Dia banyak lah. Bukakan api. Jangan kuat sangat lah sebab kita nak biar dia mendidih. Macam tu. Lepas tu kita masukkan sedikit tepung jagung. Nak bagi dia pekat. Okay, masak je kita punya apa, jam tu. Yang kita dah blend tadi kan. Masak sebab tak perlu tak gula lah. Sebab ayak dalam jus tu dah manis. So kita perlu tambahkan sedikit bacuhan tepung jagung. Untuk bagi dia
sedikit pekat. Okey. Bacuh sikit tepung jagung dan kita masukkan dalam dia. Tengok color dia punya lah cantik yang pun. Tak gaduh nak pergi beli jam tu. Boleh buat masakan, nak buat kek boleh. Cecah dengan roti boleh. Okay, macam-macam lah boleh makan kalau jam ni. No? Okey, kita nak bancuh tepung jagung sikit untuk kita masuk eh. Lepas tu masukkan dalam periuk pelan-pelan. Bismillahirrahmanirrahim. Masuk tepung jagung lagu tu. Ambil senduk kacau. Okey, pastikan dia ni lah. Sekatoh. Dia tak buat ni. Ha, nampak? Cantik tak? Dia pekat lah sikit. Kan? Ha, kopo jam yang kita duk beli di pekan tu. No, di supermarket tu. Jam rose, mak ampun, sedap ni lagi strawberry, ni bau-bau wangi, macam-macam manis, jus dia pun sedap. Berbaloi-baloi lah. Okey, bila dia dah agak pekat macam ni, dah masak dah, dah mendidih tiga kali macam tu kan. Kita dah boleh tutup api lah, sebab saat ini, bila dia sejuk, dia akan lebih pekat lagi. Okey? Kalau macam ni dah cukup lah. Nampak bila jam dah agak sejuk, dia menjadi pekat, sedikit pekat lah. Macam kita beli jam kat pasaran. Jadi kita masa masukkan tu tak boleh banyak tepung jagung lah, dalam 2 sudu je. Bila terlalu banyak, bila sejuk ni, dia akan terus jadi macam terlalu pekat. Terlalu pekat pun tak okey lah. Ha, untuk jam kan. So macam ni dah memang cukup elok nampak. Dia tak terlalu pekat, tak terlalu orang kata apa, cayak. Kita nak makan dengan roti, nak cicah dengan apa pun senang. Tak boleh dah nak buat terlalu pekat lagi, nak cicah dengan roti, nak sapu jam, nak buat apa sapu kat kek tu jadi macam tak elok. Ni tengok color dia pun cantik, merah menyala. Bau dia pun masam-masam manis. Sedap. Kemudian jam rose kita apa tengok boleh cicah dengan roti. Kau suka apa lah nak cicah dengan apa pun kan. Boleh buat kek ke. Apa nak buat apa agak-agak pun boleh. Bismillahirrahmanirrahim. Tengok. Ui, sedap ni. Tak gaduh duk beli di kedai buat ni. Bismillahirrahmanirrahim. Sedap ni. Sedap ni. Rasa dia masam-masam manis. Memang terasa. Sangat-sangat best. Okey, apa boleh mencuba nah. Selamat mencuba. Sat lagi cik bagi resipi ada kat bawah. Ui, this is so good. Nampak tekstur dia yang tak terlalu pekat dan tak terlalu cayak, memang sedang-sedang saja. Tekstur yang sangat menarik.